secara langsung di channel YouTube KPPN JPN Selangor dan Facebook rasmi Sektor Pembangunan Murid JPN Selangor. Kami bawakan kepada anda. Selamat datang ke Anugerah Penarafan dan Pertandingan Hal Ehwal Murid Sektor Pembangunan Murid Sekolah-Sekolah KPN Negeri Selangor 2020. 54 kategori penarafan dan pertandingan unit Hal Ehwal Murid. Teruskan bersama kami meraihkan kejayaan kita bersama. Hebat, erat, muafakat.